gejala-gejala long COVID ini sangatlah diverse ataupun sangatlah luas, ya, tergantung kepada bahagian organ mana yang terkesan selepas jangkitan COVID-19. Ya. Simptom utama atau umum adalah seperti kelesuan, ya, paling kerap dilaporkan oleh mereka yang mengalami long COVID, dan sistem multi-organ yang terjejas seperti sistem pernafasan, kardiovaskular, sistem saraf, sistem otot dan tulang atau muskuloskeletal dan sebagainya menyebabkan pelbagai gejala. Ya. Justeru ia boleh merengsakan dan mengganggu kualiti kehidupan individu yang mengalaminya.